Hey, hey, morning. Hi guys, welcome to my room. Ni rumah saya dan bapa mandi. Terkejut-terkejut orang datang rumah kan. Tak maaf aku bangun. Sorry lah hati. Okay, kita akan keluar. Spend a day sekali, okay? Nice. Jom. Okay, cuaca nampak baik. Esok tu kita makan dulu. Lapar dulu. Sini lapar. Makan si ayam, okay? Kali 5. Kan, cuaca best kan? Panas, mati. Ha, ni alamat rumah saya. Dah lah kalau kotor sikit. Jom. Okay, sekarang kita nak pergi makan. Lapar, we having our lunch. Now is 3:30. Makan nasi ayam kat 5. Okay, after that we go sikit. Awal juga kan. Selalu budak-budak sikit awal-awal kat situ lah. Budak-budak A5 selalu sebut sikit. Makan si ayam tu. Kalau rajin lah. Kalau bangun awal. Kalau tak, kita jumpa park terus. Tak apa, kita pergi cendol ke mamai. Kan? Cendol dulu. Santai-santai. Petang cendol. 5:30 or by 6 dah ada kat park. So, gonna have fun after that. Selalu dedak air lima sebelum sikit. Betang makan sini kot. Mostly lah. Nasi lemak air lima ni. Kan? Sikit dulu. Semang-semang. Semang-semang trik. Mama orang. Dan after that betang makan sikit air lima. Okay guys, makan dulu. Sekarang sikit kena pakai ni guard sebab jatuh tak maka kan. Twist, bukan twister tu, macam apa entah. Alignment lari. Bukan alignment, alignment kereta kan. Problem belakang. Lutut lah, lutut problem basically. So nak main kena ada support. Kalau tak ada support, rasa macam nak cabut lutut. Sapu tu, sepak kotor. Tak, bayar batu kan. Kalau dah angkat batu kan, sepak. Sepak. Aduh, omak jap. Ah.
Dengan kain ni. Dia macam rumah bola sikit. Sakit anak oli kan. Oh, lucah. Jom. Legend of the Phoenix, all ends with beginnings. What keeps the planet spinning? The force from the beginning. Asalnya masa starting sikit main dekat A3, ada satu skate park. Mungkin budak A3 je kot tahu, main dekat Raina. And then after dah besar sikit, jumpa budak skate park A5 ni dekat dengan rumah, A3, A5 tak jauh. So after that just start skating sini lah. Sejak daripada tu lepak, mostly the environment that selama ni saya main sikit. Bila saya main sikit, saya have fun, saya gelak dengan kawan-kawan. Gelak ketawa lah, the fun of it. Land trick tu macam lain tau rasa kalau kita main skateboard. Orang main skateboard dia tak tahu. Kalau kita land trick tu tak kisah, tanya je siapa-siapa skateboarder. Land trick tu, bila kita land satu trick, macam puas gila. Land tu macam kita tahu kita boleh buat. Even though kalau kita tahu kita boleh buat pun, kita dah land lagi, kita confirm trick tu, macam puas gila trick tu. Dan kadang-kadang bila kita main skate, kita support kawan-kawan. Kita support kawan-kawan yang tak boleh buat. Kita ajak. As far as idol untuk skateboard, kalau local, saya rasa
Budak keramat kot. Hasil-hasil keramat pun dah cukup idolize lah. Saya dah idolize mereka. Macam Ajam, Kering, body style Ayang, body style Naim, Idol, Flip, Syakir Aki dan Syakir Hardcore. So diorang dua have the same kind of trick. So macam favorite ah, diorang pun tak kerekut ilmu kalau nak ajar kan. And very friendly kalau tak nak mengajar. Okay, lagi satu idol lokal yang saya suka pun mesti rider santai, Man Extra. Shout out to Man Extra. Sebab Man Extra very supportive lah. Orang banyak kata dia sombong, tapi bila saya skate dengan dia, 50-50 pun dia tepuk. So bayangkan, macam very supportive lah. Kita perlukan lagi ramai orang macam tu lah, rather than kita just ignore budak-budak baru nak belajar main. Kita bakar lah, kita show off trick, but kita tak ajar. Memang kita main skate, kita bakar, kita just bakar just for fun. But at the same time, ada rasa nak sama-sama main, sama-sama power lah. Idol internationally, I would choose Paul Guest lah. Pirot kan, macam orang panggil dia sekarang, Pirot kan. Sebab dia power lah, senang cerita. Bagi saya dia power. Basically trick backside lah. Favorite saya memang trick backside. Tak tahu kenapa, mungkin lagi confident dengan trick backside kot, rather than trick frontside. Mesti trick backside lah. Apa-apa trick backside favorite. Just kalau nak certain untuk slide, grind pun semua, backside tail dengan inward heel lah. Sorry, umur 15 tahun main stair. Dekat stair wangsa ada satu stair ni bawah stair wangsa punya, dekat PPM pen ada satu stair 9 lah kat parking lot dia kan. Land? Tak land, only land. Kepala terentak, koma ajap, koma like tak sedarkan diri. So sampai tengah hari, sampai malam lah tak sedar. And then bangun-bangun like tak ingat time jatuh ke apa semua. And another recently bad experience masa follow Defined Astro / Hoodlum Co punya tour dekat Melaka. Saya jatuh stair 4 je. Jatuh stair 4, pop COVID. And then lutut kiri ligament putus kot. So effect lah sampai sekarang. So now skating just nak be careful je lah. So kids, main-main juga but jaga diri. Okay, kaki nak makan lama, main biasa je. Itu step up. Dah tak mahu. Basically good experience skaters kalau kita learn kita favorite trick kita lah. Kita belajar gila-gilanya belajar. And then learn. And then yang paling best tu bila ramai orang, bila kita nak belajar tu orang support. Kan orang tunjuk ajar sekali. Last shout out, shout out kepada Dodak A5. Terima kasih banyak-banyak sebab banyak bagi tunjuk ajar. Sebab sudi sikit sama-sama kan, gaduh ke mulut ke bahan-bahan, tak maaf. Kita gurau-gurau kan. And shout out to Azhan juga sebab sudi nak record tadi in a life saya yang tak pernah berapa power ni kan. Just untuk simpanan memori kawan-kawan dengan diri sendiri, okey lah kot. Shout out kat family, shout out kat adik saya Aizat Azlan, rider for DDK Clothing, Defend Distro Clothing. All the best sikit sampai power. Adik saya lagi power dari saya. Okay. And itulah. Mostly shout out dekat siapa yang mengenali diri ni. Terima kasih banyak atas tunjuk ajar semua. Hopefully kalau jumpa lagi pun, hopefully depan ni jumpa sikit macam biasa. Tak pergi mana pun, saya memang macam nak pergi mana-mana je. Padahal pergi sini je. Just shout out je lah. Okay. Have fun skating. Skate life tak ada skate life pro. Skate life kan. Kita have fun skating. Just skate life right. Ciao. Salah trick. Thank you.
Aku baru okey dulu ni, aku nak sikit lah. Baru sangat okey. Apa plan anda malam ni? Tahu, movie ke? Nak menak sikit? Sikit-sikit. Satu hari. English, this. Ha? Tak, tak, tak. Cintai bahasa Melayu. Bila ni international tu? Tak, sekejap soalan. Gagap. Question, question. Dia sebab title lah. Kenapa awak gagap? Kenapa? Sorry. Yes. Sorry? Okay, so, why you get good? Starter. No, I'm not starter right now. I'm very hungry. We might be going to watch movie tonight. The movie Rubber Cup. Rebekup. Ini yang movie kot. Sorry. Wait. I'm from San Francisco. Aku tengok weh. Ada set title kan? Apa bahasa Melayu set title? Oh, dialect apa ni? Masalah dia pelik. Dialect apa ni? Fuck itu eh. Nah, lagi ni orang tengok apa? Macam-macam. Melayu je orang putih. Boleh. Kau kau Australian. Bukan French. Tapi gempa. Ada. Glad dan skateboard. Lipit tu ada lalat bodoh. Mana ke?